Hey, what's up coy? Korang ingat tak masa aku review Sofubi Gripman ni? Aku rasa macam ada pencil lah. Jadi aku nak repaint balik dengan menggunakan Doloha Metallic Marker. Doloha Metallic Marker ni merangkumi 12 warna. Jadi macam biasalah untuk Sofubi ni kita akan ambil Metallic Silver. Doloha Marker ni jenis brush dan mata dia yang tajam ni memudahkan kerja aku untuk repaint Sofubi. Kalau sebelum ni aku guna marker lain, tapi lepas guna Doloha Marker ni boleh dikatakan warna metalik dia tu memang terang sangat. Dah lah warna terang, terus dia tu yang jenis tajam tu memudahkan kerja-kerja untuk repaint dekat celah-celah. Boleh tengok contoh aku repaint dekat bahagian muka Gripman ni. Selain tu juga warna metalik biru dia pun boleh tahan terang. Yang ni aku cuba repaint dekat bahagian kepala dia. So guys, siap juga aku punya repaint Sofubi Gripman ni. Aku repaint ni simple-simple saja, just nak tutup bahagian paint chip tu. Bila dibanding sebelum dan selepas tu, fui, macam Sofubi baru. So guys, itulah dia review untuk Metallic Marker Doloha ni. Lagi sekali ada 12 warna metalik yang korang boleh pilih. Jadi untuk korang yang suka repaint Sofubi, nak warnakan Gundam, Doloha antara pilihan korang. Jadi cepat-cepatlah tekan link dekat bawah ni. Okay, bye.